Ya tuan-tuan, dia zahir ni bila kata mana, bila mana kita hamba, dia zahir ni kita menunjuk kata kita perlu kepada Allah. Allahumma salli wa sallam Muhammad. Dia zahir kena tunjuk kita perlu kepada Allah. Tuan-tuan, macam mana? Itulah hikmahnya berdoa. Itulah hikmahnya kita bermunajat. Kita angkat tangan. Angkat tangan ni tuan-tuan, Masalah Hasina Muhammad, ini ialah tanda kita hamba. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Angkat tangan. Angkat tangan ni. Angkat tangan. Ya Allah ya Tuhan. Angkat macam ni pun tak apa. Angkat macam ni pun tak apa. Ta'ala Sayyidina Muhammad. Hati rasa Ta'ala Sayyidina Muhammad. Dia tuan-tuan, dia hak zahir ni, dia hak zahir ni dia membangkitkan hak dalam. Maka sebab itu bila mana kita ambil sembahyang Ta'ala Sayyidina Muhammad, sunat kita sebut di mulut, nawaitu raf'al hadasil asghar, nawaitu raf'al hadasil asghar lillahi ta'ala. Saja aku mengangkat hadas yang kecil kerana Allah Ta'ala. Jadi menyebut di mulut tak wajib, yang wajib di hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin lillahi ta'ala. Saja aku sembahyang maghrib 3 rakaat kerana Allah Ta'ala. Sebut di mulut tu tak wajib. Siapa-siapa sebut di mulut nak tolong membangkitkan dalam hati. Jadi kita menzahirkan, mengangkat tangan ni yang untuk menzahirkan dalam hati ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Sebenarnya tuan-tuan, kita tak doa pun, kita tak doa pun tak apa. Sebab Tuhan bagi bukan hak kita doa tu. Tuhan bagi hak dia tulis dah hari tu, dia azali hari tu tu. Kita tak ada lagi di dunia, Tuhan dah kitab dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum kita mai ke dunia ni, sebelum ada alam ni, dunia tak ada lagi. Tak ada lagi siapa-siapa pun. Tuhan duduk seorang-seorang dia ketika tu, di ketika azali tu. Dah ada tulisan dah. Tulis dah takdir kita. Tulis dah qada qadar kita. Kalau kita berdoa pun, Tuhan bagi hak sakat, dia tetap hari tu, dia azali tu je. Tak kurang, tak bertambah. Okey. Tuan-tuan yang tak puasa. Sekejap nak makan nasi, ya? Apakah hangguk tu nak makan lah tu. Sebab kita orang Melayu, kita nak makan nasi lah. Kita tahu tak berapa suap nak makan lagi? Tak tahu. Ada tak orang kira suap dah tadi? Saya duduk selawat ni pun saya tak tahu berapa kali saya selawat. Tapi ada orang tolong kira. Saya ceramah satu tempat sejam. Habis-habis ceramah satu maklum tu dengan ustaz. Ustaz, saya nak abang kat ustaz ni, maklum abang kat ustaz ni. Ustaz selawat 223 kali. Masya Allah, saya kata banyak juga. Mana dia tolong fikir. Tuan-tuan, teringin tak? Tuan-tuan, orang tolong kira kita suap berapa kali. Kita nak kira tak dan kot. No? Kalau kita bersuap, kita kira tak syok orang makan. No? Jadi kita nak kira hak kita suap tak syok. Jadi kita tu suap lah, suap. Eh, kalau orang boleh kira berapa kali kita suap sehari. Lepas tu, esok, tengah hari esok, ada orang tolong kira pula. Lepas tu, lusa, ada orang kira lagi. Tulat, tunggin. Ada orang tolong kira lagi. Masalah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi makna, sejak daripada kita beranak hari tu, sampai lah, kalau lah ada rekod tu, berapa suap kita makan, dalam sekali kita makan, yang nanti kita kira, pinggan. Berapa pinggan, sepinggan, sepinggan setengah, dua pinggan.
Ni suap ni, suap ni detail lagi. Allahumma sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, berapa suap tu ialah takdir hari tu dah tulis dah. Tak lebih, tak kurang. Allahumma sallallahu alaihi wasallam. Tak lebih, tak kurang. Tuan-tuan, masalah sana Muhammad kalau macam tu, kita tak doa pun tak apa. Pasal Tuhan, dia bagi bukan ikut hak kita doa. Dia bagi hak dah tulis hari tu. Hak takdir hari tu ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, tadi pasal apa kita berdoa? Sebab kita berdoa, sebab dia yang suruh kita berdoa. Baik. Pasal apa Tuhan suruh kita berdoa? Tuhan suruh kita berdoa sebab Tuhan nak suruh kita menzahirkan kehambaan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik.